Apaan kau? Bodoh bener nih. Rasanya saya lompat. Kau lompat kenapa? Gimana katil lagi? Gimana katil lagi? Aku tak nampak katil dah. Mana katil lah? Sebelum kita meneruskan video ini, kepada mereka yang belum sembahyang, sembahyang dulu. Kalau ada kerja sekolah, siapkan kerja sekolah dulu. Jangan sampai video ini melalaikan tugas harian korang. Dan jangan lupa untuk subscribe. Only up. Banyak komentar-komentar membilang, inkokan supaya main game ini. So, finally kita ada masa untuk main game ni sekarang. Jadi untuk video kali ini, kita nak tengok berapa episod kah sebenarnya kita harus habiskan untuk finishkan game Only Up. Kalau korang tengok YouTube trik-trik yang ada dekat YouTube tu, tak ada lah kan. Aku ada perasan lah, serima-serima besar konten, short-short konten diorang tu, dia guna trik dalam masa sekejap je tak silapnya boleh habis naik sampai atas. Tapi tak apa, saya nak main game ni dengan cara saya sendiri, iaitu kita ikut formula dia. Tapi dengan cerita game ni, banyak koyak yang akan disampaikan. Jadi tanpa buang masa, jom kita main guys. Tapi sebelum kita nak mula macam biasa lah, ayah kita sudah bebas memain game apa saja. Kasih like and subscribe dulu lah, mame saya punya video ni. What is wrong with you guys? Okay, let's go. Bismillah. Only up. Okay, bermula di sini. Kita study dulu. Study dulu, bang. Oh, kat kiri ada ni kan. Slow walking, left mouse. Slow motion, hold right mouse. Slow motion. Press cross C camera, first person, hold C. Camera to center, camera to center satu, camera to side dua. Oh, ada slow motion, cok. Hey, patah leher dia. Okay, lari. Okay, ni lari. Jogging. Kalau tekan mouse, dia berjalan. Kalau shift, dia lari laju lah. Kalau lari laju. What the dog doing? Why laju? Slow motion dia. Weh, ni seronok pula main game ni, weh. Okay, only up, eh. Jom. Habis, aku nak naik ikut mana? Oh, see, camera. Okay. Okay, dia mula kat mana ni? Yahoo! Uyoh, boleh lewat macam tu eh? Tak dekat sini. Okay, jom. Bro, slow motion. Oh, perempuan. Duduk. Oh. Ui, baiklah. Aku seronok main kat sini, bang. Lompat kat katil tu. Lompat kat katil? Kenapa nak kena lompat kat katil? Okay. Ada spring-spring eh. Kita nak lompat ke mana katil ni? Oh, dia mulakan dekat sini eh. Dimulakan dekat sini. Up. As a child, my parents helped me to walk along the fence. I felt their support. If I fall, my parents will catch me. But now I'm alone and no one will catch me. Does it mean to be an adult? Okay. Okay, kita nampak laluan ni, kita nampak laluan weh. Masak apa? Kita buat apa tu? Play tak apa, je balik. Tengok TV ke? Hey, TV terbalik bang, tahan. Apa masalah budak ni? Tak apa. Nak bangun? Tekan space eh. Okay, jalan tekan right mouse. Lompat. Okay, boleh lompat. Okay, kita nampak laluan. Kita just ikut laluan je. Korang santai. Ada baby. Hello baby. Maju lo. Kita cuba untuk buat tidak jatuh guys. Tengok apa jadi kalau saya tak jatuh. Adakah kakak-kakak di luar sana akan cari? Tapi macam cari pasal je game ni eh. Okay, laluan dia slow. Ambil masa tak apa. Sebab kita tak ada masa kat sini. Masa tak ada. Kita ada game. Okay, kita ikut laluan dia eh. Okay, sini bahaya ni. Okay. Aku tak confident lagi yang sini. Okay, kita ikut sini tengok apa jadi. Oh, lagi bagus ni. Op. Ini dah mula dah ni. Ikut jalan tu, jom. Ni kena ikut sini. Lari je lah, padahal. Tapi dia ada lajak dia juga bang. Bahaya ni bang. Ni kena ambil angle kat. Oh yo, dia ada pula bounce ke belakang eh. Kalau terlanggar benda kat atas kepala dia. Ni atas, santai dulu bang. 10,000 step je katanya. It's very hard to make a choice when you don't know where it will lead. Sudah, ini masalah ni. Dia sendiri cakap macam tu. Aduh, ada 3 laluan ni bang. Aduh. Kita main cheat boleh tak? Jalan bismillah. Kita bermula dengan jalan yang susah eh. Okey, selamat. Oh, boleh je kita pindah ke sana kalau nak kan. Okey, lari. Hop, break sikit. Okey, mantap. Ini macam mana nak lompat ni? Ini cari gaduh ni bang. Wih, tak nak aku. Cari jalan balik lah. Bahaya lah ni.
Oh, ikut atas dia. Oh, sorry. Oh. Ha, baru betul lah. Apalah kokan ni. Tak ada tangga lagi tu. Okay, kita nak pergi ke situ laluan dia. Aduh. Nice, nice, nice. Tapi dibawa ke mana ni? Udah pening. Ni kalau naik sini pergi ke? Okey. So kita kena ambil ke belah kanan ni. Tu, kita kena naik ke sana lah kan. So nak tak nak kita kena ke sini lah. Okey, ini satu lompatan yang berbahaya, tapi saya akan cuba eh. Kita try bismillah. Seram sekejap. Okey, baik. Uyuh, dia boleh lompat jauh. Saya tak tahu pula yang ni, anjay. Aku target bawah tu, dia pergi kat sini. Ya, bagus betul lah dia ni. Dahlah, ni dah mula bergoyang. Ah, sudah. Dia dah mula bergoyang. Okay, kita masih awal lagi. Okay, boleh lagi. Wih, seram. Kau jangan buatlah perangai kat sini. Oh. Wih. Okey, ni lompat kotak, geng. Kotak terapung. Okey, baik, easy peasy. Boleh ke jalan atas dawai ni? Okey, santai. Jalan. Jangan berlari, jangan jatuh, geng. Ah, ni macam mana ni? Ah, sudah. Apa aku nak buat ni? Hey, what's up? Kanan. Yes. Okay, selamat. Okay, kita duduk je lah kat sini. Dia bawa kita naik atas. Easy lah game macam ni, bang. Macam base game ni. Only up. Ayah, bang. Mari lah main. Ui, bapak cantiknya view. Dari tadi petang ni, bila nak malam eh? Hello. Dia nak kita naik ikut train ni kan? Lepas tu naik sana kan? Itu je laluan yang ada. No way. Lubang, tak lubang, bukan lubang. Ini lompat santai je. Sap. Kalau jatuh kiri tak apa, jangan jatuh kanan. Kan? Apa hal kau? Bodoh benda ni. Aduh. Ada benda ni pula rupanya, bang. Aku tak perasan, cok. Astaga, jangan kau jatuh. Hop. Asal tak boleh. Kenapa tak boleh lompat sini? Aduh. Asal tak boleh, cok. Cok. Tak boleh, cok. Okey, boleh. Hop. Jangan laju sangat. Slow. Santai. Saya tak jatuh lagi, eh. Kita bersih lagi, geng. Masih lagi clean. Betul-betul luar pintu, eh. Bismillahirrahmanirrahim. Hei, selamat, cok. Selamat, cok. Saya, cok. Okay, lagi satu. One more try. Bismillahirrahmanirrahim. Bangun. Shift. W. Lompat lagi. Selamat. Seram. Mak, seram, mak. Halusnya lah perjalanan ni, guys. Kenapa kau nak haluskan perjalanan? Takkan nak cakap aku nak pergi sana? Okay, selamat. Jangan pijak minyak tu, ya. Mungkin ada something. Okay, kita tengok ke mana kita nak pergi ni. Kau tengok tuan drum dia. Macam ni nak aku ikut jalan ni. Aku terpijak minyak. Licin lah. Tak kan? Okay, ikut laluan ni kan? Okay, jalan je. Tak payah nak lari-lari. Kau tak payah. Kau jalan elok. Tak payah nak lari-lari. Tu ada katil tu. Aku rasa naik pakai katil tu senang kan? Lari-lari kucing katanya. Janganlah tepi sangat. Kanan lah sikit. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Hop! Aku rasa tak lompat. Okay, selamat. Kau lompat kenapa? Kenapa dia lompat tadi? Bodoh. Selamat, bang. Wih, lepas. Naik. Lepas. Demam, ya. Aku tak lompat tadi, bang. Dia lompat ketat tadi tu, ha? Alamak. Wih, asal kau tak lompat, bodoh. Dia tak lompat, bodoh lah.
demam bang, saya bang jatuh kat tempat yang macam tadi balik. Kenapa dia tak lompat lah? Jangan cakap kau tak boleh naik kat sini. Apa masalah kau ni bang? Ah sudah bang, dia tak boleh naik pula kat sini. Dia lalu tengah-tengah. Tengah-tengah trip boleh lalu eh? Astaga. Okay, kita naik atas ni. Kenapa kalau kita pakai katil ni? Wah boleh ya? Oh kalau katil lagi okey kan? Boleh slow motion guys. Boleh naik atas sana terus kan? Apa tinggi ya? Wuuu, best pula main katil bang. Okay, kita try ya. Bismillah. Bismillah. Slow-mo, slow-mo sini. Sini, sini, sini. Sini. Okay. Tengah-tengah. Nice. Op. Okay, patah balik. Sini balik. Sini balik. Sini. Pergi kena. Oh, nice. Masuk, mana katil lagi satu? Oh, situ. Lepaslah. Wih, lepas. Okay, mantap. Hei, asal kau jatuh, bodoh! Okay, mana katil lagi? Aku tak nampak katil dah, wey. Mana katil, wey? Katil. Katil. Katil tak ada, bang. Anjur. Weh. Mana katil? Yo, naik atas terus. Ayah. Weh, kita bantai. Suruh naik atas ni, bang. Kalau lah aku takut dari tadi lagi kita naik katil. Anjur, tak payah nak lalui benda lah tu. Apa, bro, ni? Baiklah, bro. Gampang lu, Mat. Ni jarak dia. Oh, gila lah. Mana laluan ni? Oh, sini kan? Oh, sini kan? Olah. Oh, ni bangunan dia. Okay, baik. Tu ada katil? Hei, ada katil lah. Next. Sampai ke tak masalah je, geng? Ni nak pakai shift ke tak, eh? Alamak. Ni masalah ni, geng. Ada katil, guys. Tapi kalau tak sampai, lobby tu. Alamak, tak apalah. Kita pakai ni dulu lah. Shift. Uy. Ni ikut sini, anak tanda kena ikut sini. Tapi tak boleh lompat atas ni, aku rasa. Entah ni tak boleh lompat. Oh, ada dulu kan? Ya, betul ni. Okay, baik. Jom, kita teruskan perjalanan. Let's go. And then, aku assume benda ni lompat ke situ. Turun ke bawah balik? Apa roh? Oh, masalah game ni, guys. Tak mungkin turun bawah balik, kan? Aku lompat kat sini. Kalau aku lompat sini, daripada aku lompat ni, saya lompat tengok apa jadi, eh. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, saya dah lompat. Oh, dia nak kita. Ai. Dia berjalan. Anjir. Dia berjalan, Jok. Kenapa kau berjalan? Oh, dia berhenti. Okay. Bagaimana laluan dia? Hai, mami. Ya. Oh. Jatuh, Emma, bang. Loh. Hilang. Jahat kau, eh. Alright. Kita sudah sampai next stage. Amat. Eh, rumah tu. Finally, kita boleh tengok, guys. Jom. Aku jatuh, Cok. Wih, jauh jatuh ni, bang. Aku nak gimana macam ni? Apa? Alamak, guys. Apa yang terjadi ni, bang? Hidup saya macam ni, bang. Kenapa saya main game ni, bang? Okay, so kita nak pergi dekat atas tu. So tadi kita ikut laluan sini, kan? Now kita nak ikut laluan sini sebab... Sebab apa, eh? Sebab kita nak ikut laluan sini, ya? Apa tu? Wih, ada drone, eh? Wih, ada drone, Cok. Boleh ke aku naik drone ni? Guys, boleh tak saya naik drone ni, bang? Wih, excited ni. Boleh ke? This game ke? Wih. Nak percaya ke tak cakap orang, eh? Nak naik ke tak drone ni, guys? Aku takut lah, guys, sebenarnya. Kalau aku naik drone ni, takut. Aduh, risaunya. Kita try naik, eh?
Hei! Kau nak pergi mana, Jur? Adulah drone ni bawa turun bang. Betul lah. Aduh, aku tak boleh percaya lah cakap korang ni. Naiklah oleh drone. No. Okay. Alah asal kau. Naiklah balik bang. Aduh. No, please lah naik balik lah bang. No. Bye, have a great time. Brengsek punya drone. Astaga, drone. Anjir lah kau ni ya. Ai cupunya lah saya main game ni guys. Aduh sifu aku tak bom kat dia. Ih geramnya drone. Dia bawa kita turun balik bang. Aduh lah drone ni bang. Kenapa lah kau macam ni ya? Astaga lah, hai Allah. Apa punya dugaan lah main game ni. Aduh cupunya saya bang nak teruskan game ni. Eh betul lah game ni perah otak lah guys. Perah otak lagi. Tak boleh lah. Okay, kita main berepisod eh. So ini adalah pengakhiran lah untuk episod yang pertama. Aduh demam macam ni bang. Episod yang pertama. Kita akan habiskan game ni tapi ya, dalam banyak episod lah insyaAllah. Dan itu adalah pengakhiran untuk kita punya video kali ini. Terima kasih kerana mewatchingkan saya guys. Support saya. Support saya supaya ada semangat untuk main sambung game ni untuk episod yang kedua. See you guys on the next video. Peace yo.